Bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berharap calon Barisan Nasional BN Suhaimi Sabudin adalah calon yang tepat bagi memastikan kemenangan BN dalam Pilihanraya Kecil Permatang Pauh. Katanya walaupun tidak turun berkempen, beliau tetap berharap pengundi dapat memberikan sokongan padu kepada calon berkenaan. Well, I heard that he is a good candidate. I hope the BN people will support him. Mengulas penyertaan Datuk Seri Wazizah Wan Ismail pada PRK Permatang Pauh, Tun Mahathir sekali lagi menegaskan bahawa PKR bukanlah sebuah organisasi politik, sebaliknya hanya sebuah parti keluarga. PKR, I have always maintained, belongs to the family. It's not a party. It's just an organisation to support the family. So the family must be there all the time. Tun Mahathir berkata demikian selepas menghadiri dialog cakna ilmu mendepani pemikiran Tun M di Universiti Sains Malaysia pada Khamis. Pada PRK itu, Suhaimi berdepan sengit-sengit menentang calon PKR, Dr. Wazizah serta dua lagi calon iaitu Azman Shah Osman daripada Parti Rakyat Malaysia dan calon bebas Saleh Ishak. PRK Permatang Pauh diadakan selepas penyandangnya Datuk Seri Anwar Ibrahim hilang kelayakan sebagai ahli parlimen apabila dihukum penjara 5 tahun. Beliau disebabkan bersalah oleh Mahkamah Persekutuan kerana meliwat pembantunya Saiful Bukhari Azlan pada Jun 2008.